sebelum ni kita masuk method of section, eh method of join. So method of join adalah untuk cari daya pada each members. Okay, method of join adalah daya pada each members. Ah, uh, yang ni. Okay, yang ni kita nak cari semua daya pada setiap member. Uh, so kalau tiang ni ada tiga, so awak kena cari tiga lah. Kalau tiang ni ada lima, kena cari lima daya lah. Uh, ni saya punya ni lah. Solution. Okay. So, untuk method of section, hanya untuk few members saja. Uh, when we need to find the force in only a few members of truss. We can analyze the truss using the method of section lah. Okay. Bila nak cari sesetengah? Okey, ayat dia few members saja. Okey, kalau nak cari each members. Okey, kalau nak cari each members, kita kena guna join. Join. Okay, kalau untuk few members, kita guna section lah. Okay. So, ada dua method saja untuk structure ni. Okay. Siapa baru masuk? Nak accept. Okay. So untuk uh, method of section kita apply three equilibrium equation. Okay. So untuk method of section kita kena apply three equilibrium equation. Iaitu jumlah fx, fy dan moment lah. Tambahan untuk moment. Okay. Sebelum ni kita guna uh, equilibrium punya equation. Okay. Equi. Nampak tak tukar pen. Sekejap. Tukar pen sekejap. Ok. Equilibrium equation. Ok. Kalau sebelum ni kita guna jumlah fx sama dengan kosong. Jumlah fy sama dengan kosong. So untuk hari ni kita tambah satu lagi. Iaitu jumlah momen. Uh, ni bolehlah arah jam ke lawan jam. Positif sama dengan kosong. Momen apa kelas? Momen apa? Pernah dengar momen? Perkataan momen? Pernah dengar tak momen? Pernah. Ah, uh, so apa itu momen? Siapa so nak cik momen? Ah, uh, siapa so nak cik momen? Hmm, ingat tak? Okay, so saya nak, uh, so jumlah FX, FY ni Rasa tak ada masalah sangat. So saya nak terang untuk momen je lah sikit. Okay. So momen sama dengan force darab dengan distance. Okay. Momen sama dengan force darab distance. Okay. So, kalau suruh cari momen, dia punya rumus adalah daya darab dengan distance. Okay. Cuma special sikit dia punya contoh ini force. Distance dia hendaklah 90 darjah daripada force. Ha, kena ambil jarak yang ni ya. Distance. Okay. Contoh saya bagi satu tiang. Ada daya dekat hujung ni. 500. Okay. Jarak dia bagi adalah 5 meter. Ha, so tolong kirakan dia punya moment. Ha, macam mana nak cari? Berapa darab berapa? Okay. Contoh nak cari moment. So berapa darab berapa kelas? 500 darab 5. Okay. So untuk cari dia punya moment. Okay, nak cari dia punya moment. Moment sama dengan lima darab lima ratus. So sama dengan berapa? Lima dua puluh lima so dua puluh lima ribu Newton meter. Okay, so unit untuk new moment adalah Newton meter. Okay, so jarak ni kena ambil yang sembilan puluh darjah. Uh, jangan pergi ambil yang selari lah. Okay. Contoh satu lagi. Saya bagi satu lagi contoh. Okay. Ha, ni ada pipe lah contohnya. Okay. So, daya dekat sini. Uh, apa pun nak letak? Lima. Okay. Yang ni saya letak. Allah. Oh, Mana-mana pergi dia. Okay. So, jarak tu saya letak. Sepuluh lah contoh. Sepuluh meter. Okey tinggi yang ni saya letak tiga meter. Okey so cari moment pada titik O kat sini. Okey berapa? Macam mana nak kira? Saya nak kira moment sama dengan Force darat distance lagi. So force kita adalah 5 Newton ni. 5. Okay. So distance dia berapa? 10. Confirm 10. Okay lagi yang lain. 10, 10 tambah 3. Yang lain. Mana lagi yang lain ni? Senyap dia ni tengok sikit panggil nama lah. Uh, siapa saya nak panggil? Hmm. Faris. Ah, uh, mana Faris? Ah, uh, feedback sikit Faris. Ada apa? Ah, uh, berapa? 5 darab berapa? 10 tambah 3. Jarak 10 tambah 3. Hmm. Okey, yang lain? Seorang lagi saya nak Yamin. Yamin. Ada Yamin? Ya, berapa? Ah, uh, berapa darab? 5 darab berapa? Tak tiga tuan. Okey, so jawapan sebenarnya 3, 3. Adalah lima darab tiga. So momen dia adalah lima belas newton meter. Kenapa darab tiga? Sebab saya cakap tadi dia nak jarak yang sembilan puluh. Sembilan puluh darjah. Dia. Ha. So kalau lima newton darab sepuluh, itu adalah jarak selarian. Daripada sini ke sini. Ha, selarian dia dengan arrow ni. Selari. Okay. So kalau satu mendata, satu lagi kena tegak lah. Sebab nak 90 darjah. Okay. Ini force. Ini distance. Okay. Satu lagi untuk moment. Okay. Sebelum awak kira moment. Kena tentukan. tentukan titik rujukan lah. Ha, contohnya tadi saya nak pada titik O. Okey. So kena kira jarak daripada 5 sampai titik O. ah ha, yang ni kena jarak tegak ni lah. Okey. Daripada 5 sehingga jumpa titik O ni berapa jarak dia. Okey. Boleh tak? Ada tak soalan untuk moment? Boleh tak? Satu lagi contoh. Satu lagi, satu lagi puan. Okey, satu contoh lagi. Okey, satu lagi contoh saya bagi. Um uh... Okay, so untuk soalan yang ni pun sama. Dia suruh cari jumlah moment pada titik O. Okay, jumlah. So awak ada dua daya. F1 dan juga F2. Okay. So nak cari jumlah daya. Okay. So sekarang ni saya nak buat uh, jumlah moment ikut arah lawan jam adalah positif sama dengan kosong. Okey, arah lawan jam adalah positif. Kalau dia berpusing pada arah jam, dia adalah negatif. Eh? Okey, so dekat sini, kita ada dua daya. Pertama sekali, moment satu sama dengan first darab distance. 10 darab apa? Panggil lah, Shafiq, ada Shafiq, Shafiq, tengoklah Shafiq. Tapi mana Shafiq? Tapi mana Shafiq? Abang tu ada. Ah Shafiq, berapa? Shafiq ngan tuwang. Uh hmm. kau ni. Kau dah ada apa Shafiq? Tujuh ke dah lima? Lima pun lima. Confirm ke lima? Okay, kita tanya seorang lagi. Hafiruz. Hafiruz. Hey, abang. Ya, ah, sepuluh darab apa? Sepuluh darab apa? Tujuh. Hmm. Okay. So Syafiq tadi sepuluh darab tujuh eh. Sebab nak jarak yang ni 90 darjah. So jarak 60 darjah dia adalah 7. So awak akan ada 70 Newton. Okay, 70 Newton meter. Okay, so kemudian kena tentukan arah dia, dia berpusing pada arah mana? Okay, so sekarang ni nak tentukan arah pusingan. Okay, sekarang ni dia punya titik dekat sini. So dia bergerak ke bawah. So dia akan buat arah. Arah apa kelas? Lawan jam ke arah jam? Eh ikut arah jam ataupun lawan jam? Arah jam. Arah jam. Arah jam bang. Ikut arah jam. Okay. So kena tahulah ni. Uh, kena tahu yang ni. Okay. Contoh yang ni saya lukis sebab dia nak bergerak ke O. So dia bergerak arah jam. Okay. So dia adalah positif lah. Sebab kita cakap ikut arah jam adalah positif. So dia adalah positif 70. Okay. So untuk F2 pula. Uh, F2. F2 F2 5 darab berapa kelas? Sekejap. Oh, Sekejap. Saya nak panggil seorang lagi. Nabila ada Nabila? Nabila ada dalam ni. Ada puan. Ha so Nabila darab apa? 5 darab apa? 5 darab 5. 5. Okey, betul. 5 darab 5. So sama dengan 25 Newton meter. Okay. Seterusnya macam biasa tentukan arah pusingan dia. Okay, kita tentukan arah pusingan. Okay so sekarang ni Okay kat sini Sini 5 Newton Titik kat sini Pusing tak ada Bu pusing tak Hello hello pusing tak ada Okay, so kes yang ni, yang ni silap eh. Ini adalah kosong. So kat sini adalah kosong. Sebab kalau awak tengok 5 Newton dengan titik kosong, dia sama, sama sata. So dia tak ada jarak atas, tak ada jarak bawah. So dia adalah kosong. Jadi jumlah momen dekat sini awak ada 70 Newton meter sahaja. Okey, jelas tak? Boleh tak? Ada soalan tak? Boleh, Pak. Boleh. Okey, sebab yang ni 5 Newton ni selari. Okey, so dia tak ada jarak lah. Tak ada jarak atas bawah, tak ada jarak kiri kanan. So dia adalah kosong. Okey, distance. Sebab kita nak cari sepatutnya kena cari jarak 60. Ha, tapi dia tak ada. So dia tak ada adalah kosong. Satu lagi example. Tak puas hati lagi. Satu lagi. Penting ni eh? sebab nanti dah masuk structure awak lagi pening. Okay satu lagi saya bagi. Sekali sikit hmm, ni merah oops Okay, so yang ni cari momen pada titik O juga. Okay, titik O juga. Okay, macam biasa guna momen moment ikut arah jam arah jam positif sama dengan kosong Okey. So dekat sini kita ada F1, kita ada 10 Newton. F1 sama 10 Newton, F2 sama dengan 3. Tiga Newton. Okey, kita panggil seorang lagi. Hmm, siapa eh? Tak ada yang nak offer diri. Hafi ada, Amar Hafi. Amar. Oh, Amar. Ada pun, ada pun. Ah. So Amar 10 Newton nak apa-apa Amar? Saya nak jarak sehingga titik O ni. Ah. berapa jarak daripada 10 Newton ke titik O tu berapa jarak dia Amar? 10, 20, 7 10. sepuluh. Okey, lain kita tanya lagi seorang lagi. Afirus dah, Afif. Afif Darab tujuh. Darab tujuh. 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 Seorang lagi. Humaira. Ada tak Humaira? Humaira ada tak? Masuk tak kelas ni? Ada tak Humaira? Macam bagi nama anak sendiri kan? Nama anak saya Humaira. <laughs> uh. Macam bagi nama anak sendiri tau. Okay. Berapa? Darab apa Humaira? Ya, tujuh. Tujuh. Okay, so kita semak. Okay. So, daya sekarang ni tegak macam ni kan? Tegak. Cantik pula kan? Okay, sekarang daya tegak. 10 Newton. Tegak. Okay, so jarak 90 darjah dia hendaklah daripada titik O kepada 10 Newton tu. So jadi darab berapa kelas? awak kosong. Kosong. Uh, Oi, ini, ini. Daripada titik O. Okey, daripada titik O sehingga jumpa 10 Newton ni, berapa jarak dia? 20. 20. Yes. 20. Boleh tak jelas tak? Kena cari total, total jumlah jarak. Okey, daripada jarak, daripada 10 Newton yang tegak ni, Okay. Kita nak pergi kepada titik O kat sini. Titik A O tu boleh alih-alih eh. Ha, boleh naik atas. Okay. So jumlah dekat sini adalah 20 meter. So awak kena darab 20 meter. So akan dapat 200 newton meter. Boleh tak? Ada soalan tak? Jelas tak? Jelas pun jelas. Okay. So, seterusnya. Eh, hilang lagi. Okay, satu lagi. Bila dah tentukan, dah darab dengan distance. Okay. Nak tentukan dia punya. Apa lagi dia punya apa? Direction kan? Arah putaran kan? Okay. So, arah putaran daripada sini. 10 ni nak pergi ke O pusing arah jam ke lawan jam arah jam ke lawan jam tu arah, arah jam. apa, arah, jam. arah okay, so berputar pada arah jam so dia adalah pos positif okay seterusnya untuk F2 sama dengan 3 ni 3 kena darab apa 7 ke 20 ke 10 Panggil nama ke? Ha, saya panggil nama. Hujur. Okey, saya jawab dah. tujuh Okey, so ni darab dengan tujuh. Tujuh. So sama dengan apa? Tiga ratus tujuh apa? Tak ingat lah saya. Tak isi pula congak. Tiga ratus tujuh apa? Alah. Dua puluh satu eh? Dua puluh satu. So dua puluh satu Newton meter. Arahnya ke mana? Nak ke titik O tu. Bawah. Arah jam ke lawan jam? Lawan. Arah jam. Arah, arah. Arah. Hmm, pakai kali lain. Lawan. Situ. Okay. So, daripada sini. Okay. Nak pergi ke titik O ni, lawan. dia berpusing. Lawan. Lawan? Jam. Lawan. Dekat sini adalah negatif. Dia lawan jam. Okay awan jam dia adalah negatif. So jadi total momen kat bawah ni jumlah momen so 200 tolak 21 so awak akan dapat jumlah momen dia adalah berapa? 20. 200 21 70 179 189 100 79 Okay, so akan dapat 179 Newton meter. Okay, beres. Itu adalah moment. Boleh eh? So, kena pastikan. So, untuk moment. Kedih sikit. Untuk moment. Pertama, tentukan titik putaran. Okay, sebab apa nak tahu titik putaran ni? Sebab nak tengok dia punya distance. So distance mesti 90 darjah dari daya K okay, yang ketiga tentukan tentukan arah putaran moment okey So ikut arah jam positif lawan jam negatif. Okay, so yang ni tolong hafal lah, tolong ingat, ha, tolong faham, tolong ingat. Ha, kalau salah kat sini nanti bila masuk fracture, nanti salah semua. Okay, sebab untuk section kita nak guna moment. Okay, so balik kepada structure tadi, ha, tadi tak masuk fracture pun lagi. Itu baru moment. Okay, so untuk section, masuk section ni adalah kita nak potong. Okay, masuk section ni adalah kita nak potong uh, structure tu. Kita nak bahagikan dia kepada dua. Okay, itu masuk section. Okay, kalau join awak buat pada setiap join, pada setiap titik join. Okay, kalau yang ni buat pada setiap titik join. Okay, Ha, ni setiap titik join lah. Okey, untuk section kena potong. Ha. Okey, so bila section saja awak kena potong. Okey, so bawah ni contohlah. Ha, yang bawah, bawah ni contoh. Okey, kita ada structure. Kita ada structure. Besar sikit. Saya nak zoom sikit. Okey, saya ada structure. A, B, C, D, A, G, F, E. Okey. Okey. Okay. Kalau join awak kena kira pada setiap join. Okey. Pada titik A, titik B, titik C, D dan seterusnya lah. Itu kalau join. Ha. Kalau join tu payahlah sebab banyak kan. Okey awak kena buat analisis pada setiap titik. Okey. So untuk material section, okey kena tengok first kali kena tengok soalan. Soalan nak pada members apa? Okey, soalan nak members apa? Kalau contoh yang ni dia nak pada BC, GC dan GF sahaja. Okey. Boleh eh? So untuk yang ni dia nak BC, GC dan GF sahaja. Okay so bila dia sebut macam ni nak tiga tiang sahaja. So awak boleh guna method of section. Okay so kat sini saya highlight sikit kat mana BC. Okay BC kat sini. Kemudian kita ada GC. GC di sini. Dan satu lagi dekat GF. Ah, ha, ni GF lah. Okay. So maksudnya kena potong pada Area tiang tersebut Okay contohnya saya potong kat sini AA lah contohnya lah Okay potongan saya AA Kenapa saya potong kat situ? Sebab soalan nak BC, GC dan GF sahaja So saya potong lah dekat situ Okay So bila potong dekat situ Untuk lukis dia punya free body diagram pada section Kita kena lukis separuh-separuh lah Okey sama ada awak nak lukis yang satu ataupun yang dua boleh mana-mana lah. Okey contoh yang ni dia lukis pada B. Okey yang ni B pada belah satu. Yang ni C pada belahan yang kedua. Okey boleh pilih mana-mana tak kisah. Okey dia sama je. Sama ada kiri ke kanan dia sama. Cuma teknik dia awak kena pilih yang mudah lah. Okey pilih yang mudah untuk kiri, Okey. So prosedur, ha, ni sekejap lagi detail saya cerita sekejap lagi. So prosedur macam biasa, lukis free body diagram. Okay, make a decision how to cut. Okay, cut all section ni kena cut pada tempat tertentu yang soalan nak. Okay, kemudian equilibrium of equation. Ha, kena ada sambahan iaitu jumlah moment. Okay, so saya masuk terus pada example. Okay, so example ni dia nak hmm, pada apa? GE, GC dan BC. Okay. Determine the force in members GE, GC and BC. Okay. So bila soalan macam ni, confirm-confirm dia adalah section eh. Jangan guna method of join. Okay. Kalau soalan macam ni dia tak sebut. Ah, tak kisah. Sama ada awak nak guna method of section ataupun method of join. Tapi boleh nak guna, kalau nak guna method of sex, join memang payahlah. Okey kena buat AGB ha bla bla panjang cerita. Okey. So untuk mudahkan dia bagi awak guna method of section. Okey. So kalau dekat sini kita tahu dia punya GE berada pada tiang. Saya highlight sikit one line. Okey. Sini GE kemudian GC dan BC. Ha dekat tengah tengah tu. So kita kena potong dekat tengah itulah. Jangan pergi potong tempat lain pula. Dan sikit. Okey. Potong dekat tengah tu. Jangan potong tempat lain. Okey. Yang melanggar. Okey. Pada keratan A. E. A. E. Okey. Kalau nak potong, potong pada G, E, B, C dan G, C sahaja. Jangan pergi potong tempat lain. Potong di kawasan yang terlibat saja. Okey. So ini adalah soalannya. So indicate whether the members are in tension or compression. So tension macam biasa, tension positif. Okay, compression negatif. Okay, tu sama juga dengan untuk joint. Okay, sama saja. Okay, so ini solution yang dia bagi. Okay. So sebelum awak masuk pada section sebelum pergi pada Gambar yang dah dipotong Okay, first kali Step yang pertama Bila dapat soalan Okay, step yang pertama Lukis Free Body diagram Untuk semua Okay Semua ni maksudnya Sebelum potong Okay sebelum potong. Tujuan dia, tujuan untuk cari daya reaction. Okay, reaction force. Uh, tujuan dia. Okay. So yang ni kena tahulah. Kat mana reaction force? So reaction force ni ni. Dekat A tu. Okay, first kali A adalah P. Satu lagi dekat roller, dekat D. D adalah roller. Okey, so kita nak cari. Pertama sekali nak cari daya dekat D dan juga daya pada A. Okey, so dekat A, bila pin, okey, bila pin, ha, ni contohlah, saya ingat pula gambar saya. Okey, so kena ada dua daya X dan Y. Saya ni Peringatan semula eh. Okey. Untuk roller satu daya. Okey. X atau Y. Okey. So tu kena tahulah kena tahu kat mana. Okey. So first kali kat sini gambar B ni. Okey gambar B ni. Dia dah lukis balik. Okey. pada A, AX, AY, pada D, dia buat DY. Okay. So, saya salin balik lah. Saya tunjuk satu-satu dulu. Okay. So, untuk contoh yang ni, dia punya free body diagram, entire for free body diagram keseluruhan. Okay. Salin balik. Okay. Salin balik. Salin balik. Okay. Salin semula. Sebiji. Sebiji. Ha, CGB, CGB. Ha, apa lagi? Ayat dia. Ha, sama. Salin. Okey, salin structure dia. Kemudian tuliskan daya luar. Maksud daya luar. Okey, untuk yang ni kat luar ada 400 Newton dan juga 1200. Ha, salin balik. Okey. Pada E kita ada daya luar. 400 newton. Dekat C kita ada 1,200 newton. Ada lagi tak kat luar? Sekejap tengok balik. Okey. Kalau ikut structure tu tak adalah. Ha, itu sajalah. Okey. Sekejap. Hmm, ni saya padam pening pula ni. Okey. Seterusnya jangan dilupakan daya pada A dan juga D. Tambah satu, dua atau tiga daya pada A dan D. Okey, dekat A kita ada pin. So, kena ada AX dan juga AY. Okey, so yang ni mudah lah. Kalau pin senang lah. Kita tambah AY dan juga AX. So kalau kat contoh ni dia AX ni keluar kan ha, sebenarnya mana-mana pun tak apa. Keluar boleh ke dalam boleh. Tapi untuk saya saya suka dia ke dalam. Ha. So saya buat sama je lah. Dua-dua ke dalam lah. Semua ke dalam. Okay untuk saya saya suka dia ke dalam. So saya buat arrow ke. Ke dalam ni maksudnya ke arah A ni. Dia bergerak ke arah A. Okay so untuk DY. Okay sebabkan tanah dekat sini. Okay. So yang menahannya di sini. So akan ada daya tahan dekat bawah ni lah. Jangan pergi buat kat belah sini. Belah sini tak ada apa-apa. So dia tak, tak boleh tahan. Okay. So sini adalah dy. So tambah dekat free body diagram ni dy. Okay. Itu sahaja untuk free body diagram. Untuk yang first step. Okay. Cuma yang ni dia bagi 4 meter. So jarak ni 4 meter. Tulislah empat jarak. Nanti nak cari moment kan. Okey. Sebenarnya kes. Empat, empat, empat. Tinggi tu berapa? Terlampak tiga. Okey. Tinggi yang ni, jarak ni, tiga. Okey. Ada soalan tak untuk step yang pertama? Saya buka pada soalan lima minit. Boleh tak lukis? Ada soalan tak? Boleh ke? Ada soalan tak? Boleh? Boleh, Pak. Okay, jelas Boleh. eh? Okay, so first step kena lukis semua. Jangan potong dulu. Potong tu step yang kedua. Okay, so beres eh? So daripada gambar raja semua ni, okey. Daripada gambar raja semua tadi, kita kena buat equation. Okey, buat equation, equilibrium equation. Yang ni saya nak tarik sikit. Okey, so daripada gambar ni, saya nak buat Okey. Cantik. Uh, sekejap eh. Okay nak buat equation. Equilibrium equation. Uh, jumlah fx. First kali kita akan buat jumlah fx. Apa-apa hal semua fx dulu lah. Kita start daripada fx. Jumlah fx ke kanan positif. Sama dengan kosong. So apa daya ke kanan? Kanan kita ada 400. Lagi AX. Ada lagi, lagi tak? Lagi tak kelas? Tak ada. Tak ada eh. So tengok arrow eh. Uh, so yang ni penting tengok arrow. So 400 tambah AX. Tak, tak ada enak. sama dengan kosong. Ke kanan. Yang ke kanan. Oh. Ah, ha. so 400 ni ke kanan, AX pun ke kanan. So tambahlah. Ikut gambar saya. Gambar yang saya lukis. Eh. eh. Okey. So tadi lagi ke kanan, so kuasa sama dengan kosong. Yang ni boleh selesai. So awak akan dapat AX sama dengan negatif 400 100. Newton. Okey. Beres. Okey, tadi tujuan lukis yang ni kita nak cari AX sama dengan berapa? AY sama dengan berapa dan juga DY sama dengan berapa. Huruf D macam B. Okey, sekejap. Okey, DY. Okey, so AX dah dapat. So nak cari AY dan DY pula. Okey, selesai yang tu boleh guna jumlah FY ke atas positif sama dengan kosong. So apa daya ke atas? 1200. Berapa yang ke atas? Ke atas dulu. Kos. Eh. Kita ada AY A. A. Kita ada A. A, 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 kita ada A tambah dy tolak A. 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 Okay, so saya mudahkan sebab yang ni tak boleh selesai AY tambah DY sama dengan 1200 200. persamaan yang pertama. So untuk kes yang ni disebabkan guna fx fy tak boleh selesai sebab itulah kita perlukan moment. Okey, tambah satu lagi step. Ikut arah jam positif moment sama dengan kosong. Okey, dekat sini untuk example ni kita ada titik AX, titik atasnya apa eh? Mana buat? Dekat 400 tu, titik apa? Titik E. Di okay, atas ni titik E. Dekat 1200 titik C dan juga titik D pada DY. Okay, so awak ada empat titik yang ada daya. Okay, so kat sini lah yang pentingnya nak tentukan dekat mana titik moment. Okay, tips untuk tentukan titik moment. Pilih yang banyak daya lah. Contoh pada titik AX ada dua daya. AX dekat A titik A ada dua daya. AX dan AY. E ada 400. C ada 1200. D ada DY. So saya akan pilih titik A. Okay. Sebab bila awak pilih titik A, automatik daya pada titik tersebut akan hilanglah. Sebab dia darab dengan moment F darab B. So bila AY darab kosong akan dapat kosong. AX darab kosong akan dapat kosong. Okay boleh tak? Boleh faham tak kenapa saya pilih A? Okay so bila awak pilih titik A tak perlu dah. Dekat A ni akan jadi kosong. Okay. Dekat A tu akan jadi kosong. Sebabnya distance pada A ni akan jadi kosong lah. Uh, kosong. Okay. So AX darab kosong. Kosong. AY darab kosong adalah kosong. Boleh? Jelas? <coughs> okay. So yang tinggal adalah daya 400 dy dan juga 1200 saja. Okey yang akan masuk dalam kira-kira. Okey. So first kali saya nak buat untuk eh uh, saya nak buat untuk 400 dulu. So 400 darab apa kelas? 400 darab 400 darab ni darab 90 darjah berapa? 3 3 3 arah jam ke lawan jam? Arah jam. So arah jam. Gerak-gerak So dia arah jam So dia adalah positif So empat ratus Boleh terus tulis eh Empat ratus darab tiga 1200. dua okay. ratus Kemudian uh, Kita ada apa DY uh, DY ni kan So jarak pun belajar ada berapa kelas Daripada A Ke D Berapa Dua belas Empat, lapan, dua belas. Okay. So, seribu dua ratus darab dua belas. Arah jam ke lawan jam? Kelapan lapan ke seribu dua ratus. Total daripada ni. Empat, empat, tambah empat, tambah empat. Oh, tu untuk titik D eh? Haa, ah, ke titik D. Seribu dua ratus. Okay. Arah dia adalah lawan? Haa. Ah, lawan jam. Okey sebab dia bergerak daripada atas ni kan ke atas. So dia adalah lawan jam. Okey so dia belah lawan jam tolak lah. Okey tulislah tolak. Tolak seribu dua ratus darab dua belas. Dan satu lagi kita ada seribu dua ratus. Silap silap sorry. Bukan seribu dua ratus yang buat kan. DY kan. DY kan. DY darab dua belas. <fix> Puan, puan, puan. Ya, ya, ya. Oh, puan. Saya tulis juga. Ha, salah. DY harap 12. Hmm. Ha. DY eh, yang tadi tu DY. Ni DY. Oh, Allah. Uh, bolok. Di Dia tak Oh, Allah. Lepas tu puan bolok. Pandai dah puan cakap dengan tu. <laughs> DY. Okay, ha. siapa tadi? Siapa tadi? Siapa tadi? Irul. Ha, kenapa? Oi, macam mana dapat 12 tu? Okay, 12 macam mana 12. dah dapat 12? Ha. Okay, saya lukis kat bawah. Sekejap. Dah macam conteng dah tak nampak. Ya. Okay, saya conteng sikit kat bawah ni. Okay, sekarang ni. Okay, bawah ni. Alah, tak apalah saya sikit. <laughs> Sini titik A kan? Ha. Okay. So, dy dekat hujung ni, dy eh yeah. ya yeah. okey so jarak daripada titik e mm -hmm. ke dy berapa total dia? yang empat so, kalau okay. kalau ikut soalan hmm? sekejap eh kalau ikut soalan uh, sini 4 ini 4 ini pun 4 betul betul okey so tambahkan dia ah uh, tambahkan semua So dapat dengan 12. Okey. Oh. Ha. So yang ni total jumlah. Jumlah. Ha jumlah yang sempurna jelah. Okey. Oh. Okay. Boleh. Boleh, boleh. Okey. Seterusnya yang terakhir kita ada 1200. Ha baru nak masuk yang 1200 darab 8. Darab. 8. 8. 8. 8. Ikut arah jam. Arah jam. Tambah. So kat hujung ni kena tambah 1200 darab 8. Sama dengan kosong. Okey, cuba selesaikan. Yang ni boleh selesai. 400 darab 3. 400. Berapa 400 darab 3? 1200. Okey kat sini 1200 tolak 12 dy tambah 1,200 darat lapan. 9,600. 9,600. 9,600. Okay. Dua tu boleh selesai tak? Boleh. Okay. So awak ringkaskan lah. So awak akhir sekali dapat berapa DIY? Ha, cik kira. Selesai kan? 900. Tambah 9,600 tambah 1,200 bahagi 12. Ha. So awak akan dapat jawapan akhir adalah berapa? Berapa jawapan akhir? Sekejap. Oh sekejap. Okey. Baik. Baik. Berapa? <laughs> <100. laughs>

So, AY tambah 900 sama dengan 1200. So, AY sama dengan 1200 tolak 900. So, berapa balance? 300. So, awak akan dapat AY sama dengan 300, 300. Newton. Okay, beres. Ini adalah cara nak cari reaction force. Okay. Kemudian saya nak cakap cara untuk cari reaction force ni boleh juga diguna pakai untuk pada join lah ikut kesesuaian soalan. Okey, kalau join awak tak boleh selesai awak boleh guna kaedah ni untuk cari reaction force dahulu. Okey, saya buka pada soalan yang ni ada tak soalan? Boleh tak? Untuk Puan. Ya. Yeah. Kira ni kalau nak cari momen ni memang titik je daripada pin eh Haa ah, sebolehnya. Sebabnya macam saya cakap tadi lah. Bila awak pilih titik titik tersebut, titik tu akan jadi kosong. Maksudnya, Okay bila awak pilih titik A kat sini. Okay saya conteng bawah ni. So AY dengan AX ni akan jadi kosong. AY AX pun dah terbalik. Okey, Ha, sini akan jadi kosong. Sebab distance dia kosong. Okay. Kalau awak nak pilih titik lain boleh. Okay. Yang ni example eh. Contoh eh. Okay. Contoh awak nak pilih titik hujung ni. Dekat D Y. So D Y ni akan jadi kosong lah. Tapi dalam pengiraan Kena kira. A Y. A X. AX 1200 dan juga atas ni berapa tadi? 400. Okey. So 400. Okey. So awak kena kira dalam perkiraan jumlah momen tadi kena ada 400, 1200 AY dan juga AX. Okey, ni contoh. Saya compare dengan saya pilih AX, uh, ha, saya lukis satu lagi. AY AX. Kemudian kat luar ni 400 DY. Kat sini ada 1200 kan. Okay, kalau saya pilih titik A. Okay, saya pilih titik A. Dekat A ni akan jadi kosong. Sebab distance ni kosong. Jarak kosong. So dalam pengiraan awak akan tinggal 400 DY dan 1200 saja. So antara empat benda dengan tiga benda mana lagi senang? Tiga. Ha. So macam tu lah konsep dia. So nak kira, pilih titik mana pun tak kisah sebenarnya. Tapi mudah dan susah, susah dan senang lah. Okay. So awak boleh pilih titik DY pun boleh. Tapi nanti susah sebab panjang jalan kira. Boleh? Ada soalan lagi? Boleh? Boleh? Eh, ada. Lah, Pasal nak? Ya, okay, uh, kita saya bagi awak take 5 sebelum saya masuk ke section. Ah uh, gila. Minum dulu pergi toilet dulu ke. Okey. 5 minit. 11 5 minit. 11 6 minit kita start semula. Okey, sebelum masuk section.